نبي الهدى لا تنسني من شفاعة يا رسول الله، فإني مسيء مذنب ذو جرائر يا رسول الله. نبي الهدى لا تنسني من شفاعتي يا رسول الله، فإني مسيء مذنب ذو جرائر يا رسول الله. ألا يا رسول الله عطفا ورحمة يا رسول الله لمسترحمين مستنظرين للمبارين يا رسول الله. نبي الهدى لا تنسني من شفاعتي يا رسول الله، فإني مسيء مذنب ذو جرائر يا رسول الله. ألا يا حبيب الله غوثا وغرة يا رسول الله لذي كربة مسودة كالدياجير يا رسول الله. نبي الهدى سلام الله يا سلام يا الرحمن يرزقكم، سلام الله حياكم وعين الله ترعاكم، سلام الله يا سلام يا الرحمن يرزقكم، وصلى الله مولانا وسلم ما جئناكم، سلام الله يا سلام يا الرحمن وإياكم، سلام الله يا سلام يا الرحمن يرزقكم. آمين آمين. الفاتحة وياسين إلى روح الحبيب أحمد بن عبد الله بن سالم وأولاده أحمد بن علي وعلي بن أحمد وأصوله وفروعه مثابكم الله. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم. فبعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتاب مبين: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا في الآخرة
لا تبديل لكلمات الله. الأولياء هم جمع ولي والعارف بالله المقرب إليه المديم على طاعته التارك لشهواته. في الحديث القدسي عن الله تبارك وتعالى من عاداني وليا فقد آذنته بالحرب ومن تقرب إليه المتقربون بأفضل مما فرضوا عليهم ولا يزال العبد يتقرب إليه بنوافل حتى أحبه فإذا أحببت كنت السمع الذي يسمع به والبصر الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجل التي يمشي بها ولئن سألني لأعطينه ولئن سعادني لأعيننه. كما ورد أيضا في الحديث القدسي عن الله تبارك وتعالى قال أوليائي تحت بلادي لا يعرفهم أحد غيري. في الحديث عنه صلى الله عليه وسلم فاجتمع 4 من أمتي إلا فيهم ولي مجاب الدعوة. والأولياء كثيرون لا يزالون في كل زمان ومكان كما قال الإمام علي بن أبي طالب لا يخلو زمان من قائم بالله تعالى بحجة. حتى قال بعض العارفين أن عدد الأولياء كعدد الأنبياء فيكونون 100,024,000 فكل ولي وارث نبي من الأنبياء. السلام عليكم ورحمة الله wabarakatuh. Alhamdulillah, hadirin sekalian, para habaib, para kiai, para ulama, kaum muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelum saya menerjemahkan secara tekstual ceramah Al-Habib Zain, tetamu kita yang agung dari kota Madinah, saya diminta oleh putra beliau untuk membawakan sedikit daripada biografi Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Smith. Al-Habib Zain, tetamu yang sedang berada di hadapan kita ini adalah salah satu ulama Allah Subhanahu wa ta'ala, salah satu kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala, yang dengan memandang wajahnya kita insya Allah mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Beliau adalah seorang ulama yang lahir di Jakarta pada sekitar 67 tahun yang lalu. Kemudian pada umur mendekati 15 tahun beliau pergi ke Hadramut untuk mencari ilmu dan mengkaji ilmu dari para ulama besar di Hadramut. Di antaranya adalah Al-Habib Alawi bin Syahab dan Al-Habib Ja'far Idrus dan yang lain-lainnya. Kemudian pada masa-masa berikutnya beliau berhijrah ke kota Baidha untuk berdakwah dan mengajar di kota tersebut dan juga berguru kepada seorang ulama besar yang bernama Al-Imam Al-Habib Muhammad Al-Haddad rahimahullah. Kemudian pada tahun-tahun berikutnya beliau berpindah hijrah ke kota Madinah Al-Munawwarah sebagai tetangga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan di sanalah lentera hidayah beliau mencuat ke seluruh alam semesta, dan di sanalah kunci keterbukaan datang dari Allah Subhanahu wa taala. Al-Habib Zain adalah seorang ulama yang gemar mengajar dan berdakwah. Beliau adalah seorang pendidik hakiki. Beliau adalah seorang mursyid menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. Berbudi pekerti luhur, berakhlak tinggi dan berilmu luas. Beliau sering mengadakan perjalanan dakwah, memberikan wajangan-wajangan kepada nasihat kepada umat Islam agar umat Islam kembali kepada tariqah salaf dan kembali kepada ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Merupakan kenikmatan yang luar biasa Allah mempertemukan kita dalam majlis ini dengan beliau. Kita berharap agar semoga di hari kiamat kita bertemu dengan para ulama, dengan para aulia yang hadir pada majlis ini, baik yang masyhur maupun yang masyhur, bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang telah memberikan kita hidayah sehingga kita menjadi orang-orang yang Islam. Alhamdulillah, ada segala karunia yang agung yang telah diberikan kepada kita dari masa yang lalu maupun yang akan datang. Salawat dan salam kepada cahaya yang tidak akan pernah punah, kepada aroma wangi yang selalu semerbak sepanjang masa, yaitu junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, beserta seluruh keluarganya dan para sahabatnya yang selalu setia di dalam mengikuti korek-korek sunnahnya. Hadirin sekalian, ketahuilah bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala telah berfirman di dalam Al-Quran yang artinya, ketahuilah bahwasanya para wali Allah Subhanahu wa ta'ala tidak ada rasa takut di dalam diri mereka, dan mereka tidak akan pernah merasa susah. Mereka adalah orang-orang yang bertakwa dan beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka selalu mendapatkan berita gembira dari Allah dalam kehidupan dunia ini dan akhirat kelak. Itulah ketetapan Allah Subhanahu wa ta'ala yang tidak akan berubah. Al-Habib Zain mengatakan, yang dikatakan seorang wali, seorang kekasih Allah adalah orang yang mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala, yang lalu menghadap kepada Allah dengan segenap hati dan jasadnya, taat kepadanya dan meninggalkan maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jika seseorang meninggalkan maksiat, memperbanyak taat, maka suatu saat dia akan dipilih menjadi orang yang memiliki derajat di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Berdasarkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda yang artinya, barang siapa yang memusuhi seorang waliku, maka dia telah menantang berperang dengan aku. Dan jika seseorang mendekatkan diri kepadaku, takarrub kepadaku dengan kewajiban dan amal sunnah, maka aku akan jatuh cinta kepadanya. Dan barang siapa yang aku mencintai orang itu, maka dia akan bergerak, akan berbicara, akan mendengar dengan kekuatan dariku. Begitu firman Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu Allah menambahkan, dan jika orang yang aku cintai itu meminta doa kepadaku, maka pasti akan aku kabulkan. Dan jika dia meminta pertolongan, maka aku akan berikan perlindungan kepadanya. Para ulama arifin mengatakan bahwa yang namanya para aulia, para pemimpin-pemimpin akhirat tersebut tidak akan pernah punah sepanjang masa. Setiap masa, setiap generasi, Allah memilih orang-orang yang diangkat menjadi aulianya, menjadi para kekasihnya. Sehingga telah datang keterangan yang jelas dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, tidaklah berkumpul 4 orang kecuali di dalam mereka itu ada seorang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam hadis yang lain, dalam hadis qudsi Allah berfirman, sesungguhnya para aulia tersimpan di nama-nama mereka di bawah arsy-Ku, tidak mengetahui mereka kecuali orang-orang yang aku cintai. Begitu juga keterangan Sayyidina Imam Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Beliau berkata, dunia ini tidak akan pernah kosong dari orang yang dijadikan bendera kebenaran oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Internationally recognized live streaming video expert on live streaming best practices. فافرح ما دمت في الدنيا بالاحتفال به، فإنك لو دخلت الجنة لابد أن تحتفل به عند كل باب فاسمه مكتوب فوق الأبواب. For Muslims, the holiest place in the world, birthplace of the Prophet Muhammad and home to the Kaaba, the focal point of all of Islam.